Program Perkongsian Inovasi Vendor VIPP bakal menjadi platform kepada syarikat induk dan vendor untuk mengembangkan perniagaan secara rentas sektor menyeluruh dan merangkumi pelbagai peringkat rantaian bekalan. Ketua Setiausaha Kementerian Pembangunan Usahawan Datuk Wan Suraya Wan Muhammad Razi berkata, penganjuran VIPP seiring Dasar Keusahawanan Nasional 2030 untuk merealisasikan Malaysia sebagai sebuah negara keusahawanan unggul. Jelasnya ia akan dilakukan melalui pengukuhan jalinan kerjasama dan penyertaan usahawan perusahaan kecil sederhana PKS Bumi Putra, terutamanya syarikat vendor. Keunikan VIPP adalah pelibatan syarikat induk termasuk pemain industri utama yang berpotensi menjadi rakan strategik atau syarikat anchor yang baru serta vendor untuk bekerjasama di dalam satu program. Ianya antara lain ialah untuk memberi update ya ataupun maklum balas kepada pihak umum tentang di manakah program vendor ini sekarang. Ianya memang diteruskan, malah akan dipertingkatkan. Ya, jadi kita akan bawa sama beberapa anchor-anchor baru dalam pelbagai sektor. Yang ini yang kita akan umumkan sekarang, kita tengah mengutamakan. Dan ini untuk menunjukkan ya bagaimana program vendor ini memang diberi penekanan di bawah kerajaan Malaysia baru. Dan dan salah satu lagi pembaruan yang dibawa adalah kita akan mempertingkatkan akses vendor-vendor yang sedia ada kepada pelbagai anchor ataupun sektor. VIPP akan diadakan di Pusat Convention Kuala Lumpur KLCC pada 12 hingga 13 November 2019. Pada 2018, sebanyak 1,094 syarikat vendor telah mendapat nilai perolehan sebanyak RM5.312 bilion. Jelasnya VIPP akan diadakan secara tahunan yang menyediakan platform kepada syarikat induk dan syarikat vendor untuk mempamerkan pencapaian dan kejayaan mereka sepanjang pelaksanaan di bawah Program Pembangunan Vendor PPB. Lebih 500 sesi padanan perniagaan dengan pelibatan 21 orang penceramah dan 16 syarikat induk bakal mengambil bahagian pada program itu nanti.